Lan, lan, lepas ni dah eh. Okey. Lan, cepat. Lepas ni dah. Dah. Dah basah rambut dia kak. Lan lah basah rambut dia. Pakai basah kat sana, kat sini cukup. Basah-basah je. Ha, basah-basah kan. Ha, basah kan. Mandi. Aisyah dia tak kerti diam. Dia tak pegang, pegang Aisyah tak apa. Kakak, pegang adik Aisyah tak apa. Pegang aman je. Nak mandi kan dia? Pegang dah. Lepas dia main ikan, Mak. Aiman, dia buat macam ni. Yeah.